Kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Tahniah kepada jiran kita Indonesia kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO. Tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur, dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia. Dan sampai sekarang, halo Historical, ketemu lagi di channel Historical. Kali ini akan masih membahas bahasa ya, karena negara tetangga itu masih mempersalahkan bahasa Indonesia ya. Kali ini dari YouTuber Malaysia yang mengatakan bahwa kenapa nggak bahasa Melayu saja, tapi dia menyadari ya, terus menerangkan bahwa bahasa Indonesia itu lebih pantas karena penuturnya lebih banyak dan dipelajari di puluhan negara selain di Indonesia. Seperti apa videonya, langsung kita reaction berikut ini. kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Semoga semuanya sehat walafiat dan selalu diberkati oleh Yang Maha Kuasa. Oke, kali ini kami mereaksi beberapa video dari YouTuber Malaysia yang di penghujung tahun 2023 ini masih membahas seputar bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Namun ada salah satu YouTuber yang mengapresiasi kehebatan bahasa Indonesia hingga disahkan sebagai bahasa resmi UNESCO, hingga ia pun memberikan otokritik terhadap bahasa negaranya sendiri. Dan mari kita simak dulu video pertama dari Rais Hamid. Tekan butang subscribe. Tahniah kepada jiran kita Indonesia kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO selain daripada bahasa-bahasa macam bahasa Arab, bahasa Mandarin, Perancis, Sepanyol, Rusia, Hindi, Itali, Portugis dan juga bahasa Inggeris. Layaknya bahasa Indonesia ni dijadikan bahasa UNESCO tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur, dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia. Dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 150,000 pentutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia yang aktif menggunakan bahasa Indonesia. Dan sebenarnya usaha Republik Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia ni telah bermula sejak tahun 1952 lagi. Ya, kita stop sejenak dan sedikit kita koreksi bahwa usaha Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia bukan dimulai pada tahun 1952, tetapi sejak tahun 1926 dan dipertegas lagi pada tahun 1928 melalui Sumpah Pemuda. Kemudian ketika Indonesia merdeka, bahasa Indonesia dibakukan dalam regulasi-regulasi kenegaraan. Dan mari kita lanjut. Sebagai rakyat Malaysia, sebagai jiran kepada Republik Indonesia, aku tupang gembira dan aku turut berbangga dengan berita ni. Namun, persoalan dia, kenapa bukan bahasa Malaysia? Tapi aku ada jumpa satu artikel yang menerangkan dari sudut beliau lah, yang ditulis oleh Profesor Emeritus Tan Sri Zulkifli Abdul Razak, Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Apa yang profesor ni fikir dengan apa yang aku fikir sama. Dekat mana silap dia kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Koranglah punca dia. Tak kisahlah, daripada yang duduk-duduk atas, menteri, bagai apa semua, sampailah dekat yang bawah-bawah. Daripada kalangan pemimpin, kau tengok dekat parlimen tu, berapa kerat je yang boleh cakap bahasa Malaysia elok-elok. Yang mana yang Melayu tu, Melayu lah. Tapi yang bukan bangsa Melayu ni, supaya bagi kemaluan kepada satu Sebentar, pengajaran pada budak-budak lain, supaya bagi kemaluan kepada satu pengajaran pada budak-budak lain. Rakyat telah mula hidup di sebuah negara yang berpuluh-puluh. sebenarnya ada je segelintir lah, sangat-sangat sedikit bilangan dia daripada kalangan pemimpin dan orang-orang ternama ni yang bukan berbangsa Melayu. Boleh je cakap bahasa Melayu elok-elok. Contohnya Wee Ka Siong, lagi
Anthony Locke, Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong, lagi satu Tan Sri Lee Lam Tai. Diorang cakap Melayu kadang-kadang lagi bagus daripada orang Melayu tu sendiri. Lepas tu baru-baru ni kan ada content creator yang berbangsa India tu, yang orang sendiri terkejut. Ui, dia cakap Melayu memang macam orang Melayu lah. Tak kisahlah kau ni India ke, Cina ke, Melayu ke, bahasa Malaysia tu kan bahasa rasmi. Yang Melayu tak payah nak galak sangat lah. Korang pun bila jumpa Melayu dengan Melayu, borak-borak kadang-kadang aku cucuk dia dengar kan, borak dalam bahasa Inggeris. What you know me, I am you, what you doing here, I want to drink. Malah jadah apa? Sebab bagi korang cakap English ni barulah educated, nampak bijak. Cakap bahasa Melayu ni low class, tak nampak educated. Daripada pihak kerajaan sendiri pun tak kisahlah kerajaan mana pun, ada je aku nampak usaha-usaha nak memartabatkan bahasa Malaysia ni sebagai bahasa kebangsaan. Tapi acuh tak acuh, hangat-hangat tai ayam. Kalau kau tengok dekat Indonesia ni, bukan dekat Indonesia ni ada orang Melayu je, ada orang Aceh je, ada orang Jawa je, kadang-kadang ada je yang bangsa Cina. Tapi bila diorang buka mulut cakap bahasa Indonesia je, memang tak ada bunyi bunyi macam Cina sikit ke, bunyi macam India sikit ke, memang bunyi bahasa Indonesia, memang itulah bunyi dia. Jadi dalam isu ni, rakyat Malaysia, kau tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO. Yang pemimpin tak payah nak salahkan rakyat, yang rakyat tak payah nak salahkan pemimpin. Semua salah. Termasuklah juga aku yang buat video YouTube dalam bahasa Malaysia ni pun ada orang bagi cadangan, buat dah dalam bahasa Inggeris. Wey, aku buat untuk orang Malaysia dengar. Ya, apa yang disampaikan oleh Abang Rais ini memang benar. Hal yang terpenting adalah utamakan bahasa kenegaraan karena itu menunjukkan identitas dan jati diri bangsa dan negara. Jangan mengharapkan orang lain yang akan memartabatkan bahasa kita jika kita sendiri menyalahgunakan dan merusakkan bahasa atau mencampur adukan suatu bahasa dengan bahasa yang lain. Apalagi dalam satu kalimat pembicaraan. Sejelek apapun bahasa itu, tapi itulah bahasa kita dan bahasa kenegaraan kita. Oke, kami mereaksi lagi salah satu video dari seorang guru di Malaysia yang juga memberikan pandangannya akan eksistensi bahasa Melayu di negara jiran. Cuba jawab sikit. Silakan, Datuk. Macam ginilah, dulu pentadbir-pentadbir kita yang menetapkan dasar polisi pendidikan. Contohnya tahun 70-an 80-an yang Setiausaha Kementerian lah yang kata okey, polisi bahasa Melayu digunakan di semua universiti, katakan tidak ada menteri yang boleh rule out sebab kuasa menetapkan ini ialah kementerian, orang-orang kerja kat kementerian tu. Sebab tu tak ada menteri pun, kita boleh jalan lagi, tak ada masalah kan. Tetapi hari ni senario dia lain. Orang politik terlampau kuat hingga dia menekan pula pelaksana di universiti, di kementerian. Katakan kalau KPT keluarkan arahan, okey, kita nak pengesahan jawatan 2 artikel wajib bahasa Melayu, tak ada, tak lulus. Tegas, tanpa campur tangan, tanpa orang belakang bising. Bolehlah jalan. Tapi sekarang lain jadinya. Menteri yang banyak buat polisi, dia overrule pula apa yang ada kat kementerian. Jadi bila zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim sekejap naik bahasa Melayu, Tan Sri Muhyiddin tu lebih suka kepada bahasa. Bila ganti orang bertukar, bahasa Melayu terpacah ke tepi dah. Mereka lebih selesa menggunakan bahasa Inggeris. Sebenarnya tak ada jati diri tu, tak ada keyakinan. Kita nak charge undang-undang, tak ada pula peruntukan undang-undang. Kita boleh kata tak guna bahasa Melayu. Atau dulu kita kata okey, nak lulus bahasa, nak kerja dengan kerajaan mesti lulus SPM, kepujian, nak masuk universiti, nak jadi pejabat awam. Ada pula orang-orang yang besar ni, doktor tak payahlah, kita bukan fikir pasal bahasa sangat, kita fikir pasal praktis je. Orang suka usik-usik kat situ tau. Jadi bila seorang dah lulus, orang lain ikut lah. Ikut. Oh tak apalah, kerja bank negara tak payahlah bahasa Melayu sebab. Jadi lama-lama polisi kita lari. Sepatutnya yang menentukan dasar ni kan orang kat kementerian, bukan menterinya. Orang kat kementerian, menteri jalankan aja polisi tu. Tapi sebab kita ni kucak-kacir, sistem pendidikan kita pun kucak-kacir. Dah 60 tahun merdeka pun Prof. Hairul, kucak-kacirnya tak habis-habis kan. Kita yang membuat lemas. Tak tahulah apa akan jadi dengan akan datang kalau saya, Datuk Wan semua ni, Prof. Hairul semua dah tak ada. Kalau UKM pun dah tewas di situ,
konon-konon benteng terakhir kita UKM dan Dewan Bahasa dan Pustaka. Tapi kalau tekanan kuat sangat daripada orang atas, payah cakap lah. Saya pun tak, kita sama-sama kena memberikan iltizam lah. Sebab tu saya tak peduli, saya terus guna bahasa kebangsaan dan saya dengan cara saya masih mendapat banyak anugerah. Ya, sebagaimana video kami sebelumnya bahwa bahasa tidak hanya dipandang dari perspektif linguistik semata, namun juga ada dari sisi politik. Karena manusia itu adalah makhluk berpolitik. Suatu bahasa tidak akan tercipta dan berkembang dengan sendirinya jika tidak ada kepentingan. Sehingga untuk mengejawantakan kepentingan itu, maka unsur politik yang berperan agar apa yang dipikirkan, niat, maksud, dan tujuan itu tersampaikan dan terjadi komunikasi timbal balik. Oke, demikian video ini. Terima kasih untuk Anda yang sudah mengikuti video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, seperti itu teman-teman video reactionnya. Silahkan teman-teman komentar di bawah ya, seperti apa pendapat teman-teman semua. Apakah bahasa Indonesia memang pantas dan layak untuk jadi bahasa UNESCO? Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Bye bye.